Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala khatamil al anbiya wal mursalin nabiyina muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Amma ba'du Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada pagi ini kita dapat bersama-sama Dalam rancangan kuliah khas kita Membincangkan tajuk yang <coughs> Sebenarnya tajuk ini telah banyak kita bahaskan Dalam kelas-kelas kita tetapi saja nak pilih tajuk ini sebagai tazkirah peringatan dan juga uh, ulang kaji kepada apa yang telah kita belajar <coughs> ya iaitu berkenaan dengan masalah tawassul dan juga tabarruk <coughs> ini kerana isu ini adalah di antara isu yang penting untuk diketahui oleh seorang muslim memandangkan ianya adalah perkara daripada urusan ibadah di ya, antara perkara ibadah yang besar Ibadah yang besar Yang mana tawassul dan tabaruk ini Di antara ibadah Yang senantiasa Kita lakukan dalam kehidupan uh, Seharian kita Terutamanya tawassul Iaitulah dalam doa kita Dan kita juga senantiasa Bertabaruk dalam banyak perkara dalam hidup kita Sama ada kita sedar ataupun tidak Tetapi yang lebih perlu kita perhatikan supaya kita membetulkan ibadah kita ini supaya ia mendapat kurniaan dan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kerana walaupun banyak orang melakukan ibadah ini, tawasul dengan tabarruk ini tapi banyak orang tersilap dalam kaifiat dan tata caranya. Jadi menyebabkan ibadah yang sepatutnya dengan tawasul dan tabarruk ini kita boleh mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka pahala kita itu tersia-sia ya dan boleh jadi sebaliknya disebabkan silap langkah yang lebih besar disebabkan benda yang sepatutnya kita masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba kerana kita silap caranya kita di naudzubillah min zalik terhumban ke dalam neraka Allah ha? boleh jadi kerana silap dalam masalah ini sampai ke tahap syirik kepada Allah Subhanahu wa taala suatu ibadah ini dia serampang dua mata ibadah kalau kita buat mengikut cara yang Allah Ta'ala tetapkan Ikhlas dan mengikut syariat Nabi SAW Maka ia adalah jalan kita ke syurga Allah Tetapi jika kalau ibadah itu kita buat Tidak mengikut cara yang ditetapkan oleh Allah Tidak ikhlas melakukan syirik Maka ia akan menjadi bahaya dan ancaman kepada keselamatan kita di akhirat Baiklah yang pertama isu yang kita nak bincangkan ialah berkenaan dengan tawassul Apakah maksud tawassul? At-tawassul dalam bahasa ialah at-taqarrub. At-taqarrub memperdekatkan diri. At tawassul maknanya memperdekatkan diri. At-taqarrub at wa at-tawassul ila al-matlubi bi raghbah. Mendekatkan diri kita dan menyampaikan diri kita kepada sesuatu perkara yang kita cari, yang kita nak, yang kita tuntut dengan kesukaan kita. Dan al-wasilah ialah al-qurbah wabtagu ilaihi al-wasilah kata Allah Subhanahu wa ta'ala wabtagu ilaihi al-wasilah dan carilah kepada Allah itu al-wasilah yakni kedudukan yang dekat dan sebab yang boleh menyampaikan kepada apa yang kita cari daripada redha Allah Subhanahu wa ta'ala kata Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala ia fil asli ma yatawassal bihi ila syai' yataqarrab bihi Al-wasilah pada asalnya ialah apa yang digunakan untuk menyampaikan kita kepada sesuatu dan mendekatkan kita kepadanya. Dan kata Syekhul Mufassirin Ibnu Jarir rahimahullah, "Al-wasilah hiya al-fa'ilah min qawli al-qa'il tawassaltu ila fulanin bi Yani Yaani taqarrabtu bi ma'na taqarrabtu ilayhi. Wa minhu qawlu 'antarah, "Innar rijala lahum ilayki wasilatun."

ilaiki wasilatun orang lelaki itu bagi mereka kepadamu kepada dia, dia sebut wanita lah di sini kepada seorang wanita ilaiki wasilatun ada wasilah ay yakhuduki wa takhaddabi untuk mengambil kamu maka bercelaklah kamu dan berinailah yang dimaksudkan dengan wasilah ialah qurbah satu uh, jalan kedudukan yang dekat untuk sampai kepada kamu ya jadi ini makna dari segi uh, apa nama uh, bahasa. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Dalam surah Al-Maidah ayat 35. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan carilah kepadanya al-wasilah wajahidu fi sabilih dan berjuanglah kamu di jalan agamanya supaya kamu berjaya kata ulama tafsir yakni berkata apa nama Allah Subhanahu wa taala maksudnya kata Ibn Jarir ya ayyuhalladzina saddaqullaha wa rasulahu fima akhbarahum wa wa'adahum min thawabi wa au'ada min al-'iqab اتقوا الله يعني يقول أجيبوا الله فيما أمركم ونهاكم بالطاعة له في ذلك وحققوا إيمانكم وتصديقكم ربكم ونبيكم بالصالح من أعمالكم وابتغوا إليه الوسيلة يقول واطلبوا القربة إليه بالعمل بما يرضيه مأسوء يعني كتب ابن جرير الطبري رحمه الله Yani Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan Wahai orang yang beriman yang membenarkan Allah dan Rasulnya Dalam setiap perkhabaran dan janji baik dan ancaman Bertakwalah kamu kepada Allah Ya yani sahutlah segala seruan Allah Yang berbentuk suruhan dan larangan Dengan kamu melakukan suruhan dan meninggalkan larangan Dengan mentaati Allah dalam perkara tersebut Dan realisasikanlah iman kamu dan pembenaran kamu Terhadap Tuhan kamu dan Nabi kamu Dengan melakukan amalan yang soleh وابتغوا إليه الوسيلة يعني وطلب القربة dan carilah tuntutlah kedudukan yang dekat kepada Allah dengan melakukan amalan yang meredakannya amalan yang menyebabkan Allah redha kepada kamu dengan itu kamu akan dapat al wasilah dan Allah Subhanahu wa taala memuji orang yang mencari wasilah bertaqarrub kepada Allah uh, أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا سورة الإسراء آية 57 الله تعالى مريكا oleh orang musyrikin itu sendiri, yakni sembahan-sembahan orang musyrikin itu sendiri daripada kalangan malaikat, orang saleh, wali-wali, nabi-nabi, ya. Mereka itu sendiri bermohon, yad'una, yabtaguna ila ila rabbihimul wasilah. Bermohon mencari kepada Allah itu kedudukan yang dekat. Ya, yani Allah Taala kata, "Hai orang musyrikin, kenapa kamu menjadikan orang-orang sembahan-sembahan kamu ini sebagai uh, wasilah?" untuk kamu mencari kedudukan yang dekat kepada Allah sedangkan sembahan-sembahan yang kamu jadikan wasilah ini sendiri mereka mencari wasilah kepada Allah kamu nak cari wasilah dengan mereka tapi mereka sendiri mencari wasilah kepada Allah yakni kedudukan yang dekat berlumba-lumba siapakah di kalangan mereka yang akan menjadi paling dekat kepada Allah dan mengharap rahmatnya dan takut azabnya sesungguhnya azab Tuhanmu itu senantiasalah diawasi dan dijauhi سوره اسراء أيه يعني قال علماء تفسير هؤلاء الذين يدعوهم هؤلاء المشركون اربابا يبتغون الى ربهم الوسيله اي يبتغون القربه والزلفه اليه لانهم اهل ايمان به والمشركون بالله يعبدونهم من دون الله يعني كتب ابن جرير الطبري مريكا يعني اولي مشركين ini mencari kedudukan yang dekat dan rapat kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mereka adalah orang yang beriman dengan Allah sedangkan orang musyrikun mensyirikkan mereka dengan Allah menyembah mereka selain Allah. Uh. Jadi bila kita melihat kepada dua ayat ini maksud Awal wasilah at-tawassul dalam istilah syar'i, istilah al-Quranul Karim datang dengan makna kullu ma yuqarribu ila Allah Taala fa huwa wasilah ilaih. Segala apa yang boleh mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis berpesan kepada kita apabila kita mendengar azan untuk menjawab azan. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tumul mu'adhdhin fa qulu ma yakul, thumma sallu alayya" فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة ثم سلوا الله لي الوسيلة ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة Kata Nabi SAW, bila kamu mendengar orang azan, muazzin, maka jawablah seperti yang dia sebut. Kemudian kamu berselawatlah kepadaku. Bila selesai azan, kita selawat dekat Nabi dulu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin. Kama salli ta'ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Macam mana saya cara selawat, tak kisahlah. Yang penting selawat itu tidak mengandungi makna yang pelik-pelik. فَإِنَّهُ مَنْ صَلَّ عَلَيَّ صَلَاتًا صَلَّ اللَّهُ عَلَيْهِ بِهَا عَشْرًا Kerana sesiapa yang berselawat kepada sekali, Allah berselawat kepadanya sepuluh kali. Kemudian mintalah kepada Allah untukku al-wasilah. Iaitulah satu kedudukan dalam syurga yang tidak layak melainkan untuk seorang sahaja daripada hamba Allah. Dan aku berharap akulah orang tersebut. Ini yani satu kedudukan yang paling dekat dengan Allah di syurga. Maka kata Nabi barang siapa yang bermohon wasilah untukku maka halallah baginya syafaahku. Ini cara kita nak dapat syafaah Nabi. Kita dengar orang azan, kita jawab azan dengan penuh keikhlasan. Kita selawat, bila azan tu dah habis kita berdoa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah qaimah ati Muhammadanil wasilata wal -fadilah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala nabi kata siapa yang sebut doa ini halat lahu syafa'ati yawm alqiyamah boleh lah dia dapat syafaatku pada hari kiamat jadi ini makna yang lebih khusus wasilah juga maknanya adalah satu tempat duduk tempat tinggal yang khusus dalam syurga yang paling hampir dengan Allah Azza wa Jalla yang khusus dikhususkan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Jadi makna tawassul dari segi bahasa asasnya ialah semua amal salih. Jadi sebab itulah kita kata kita disuruh bertawassul. Tawassul ini disuruh oleh Allah Ta'ala. Ya ayuhal ladhina amanu attaqullaha wa abtagu ilaihi alwasilata wa jahidu fisa bilillah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun kita disuruh untuk bertawassul dengan makna kita disuruh melakukan amal-amal salih kita baca Quran, kita berzikir, kita salat fardu, puasa fardu, salat sunat, puasa sunat, zakat fardu, sedekah sunat. Ya. Kita melakukan haji yang fardu, haji sunat, umrah fardu, umrah sunat. Semua amalan fardu kita amalan sunat kita ini adalah tawassul kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala kata, "La yataqarrabu ilayya 'abdi bi shay'in uhibbu ilayya mimma aftaradtu." Tidak adalah amalan yang hamba ku lakukan untuk mendekatkan dirinya kepadaku yang lebih aku cintai berbanding amalan yang aku telah fardukan kepadanya. Jadi tawassul yang paling besar yang paling Allah suka kita buat ialah amalan fardu sebab itu dia fardu kan. Aa. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba dan senantiasalah pula selepas itu hamba-ku mendekatkan dirinya kepadaku dengan amalan-amalan tambahan amalan sunat sehinggalah aku mencintainya hadis qudsi yang makruf. jadi ini makna tawasul. Eh tawasul ada ada salah ke? Tawasul tak ada salah. Ah di antara perkara yang kita nak jelaskan kepada ahli sunnah wal jamaah. Kita jangan fobia dengan istilah uh, memanglah bila satu istilah itu telah diguna pakai oleh ahli bidah dengan secara meluas dan diwar-warkan dan dimomok-momokkan dengan mazhab mereka kadang-kadang ahli sunnah wal jamaah ni dia dah menjadi fobia dan paranoid dengan istilah tersebut. Dia dengar tawassul, dia dengar wasilah, dia jadi macam dia terbayang hak yang benda pelik-pelik. Sedangkan tawassul di antara ibadah yang dituntut ke atas setiap orang mukmin. Tawassul disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dia jelas benda ini, dia tidak akan terperangkap dengan syubhat orang musyriki. Banyak orang yang pergi nak nak nak, nak berdebat, orang yang pergi konon-kononnya nak menjawab syubhat orang musyrikin, orang kuburin, orang sufi. Tapi dia sendiri tidak ada tasawur yang sahih terhadap istilah-istilah ini. Ini cukup bahaya. Cukup bahaya. Kita mesti ada istilah yang sahih. Kita jangan... Contohlah zaman kita sekarang ni. Dia ada istilah dia panggil apa? Islamophobia. Islamophobia. Jadi bila dengar, bila tengok orang pakai soban, pakai ada janggut, pakai jubah, teris. Takut. agak. Ha, kan? Bila orang cerita pasal walak wal barak, teris. Sedangkan dia tidak ada tersawur gambaran yang sahih, pahaman yang jelas tentang istilah-istilah ini. Sedangkan istilah ini adalah istilah syar'i istilah yang asalnya memang sahih datang daripada Allah Jalla wa Ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Maksudnya dia bukan perkara yang asalnya datang daripada rekayasa ahli bidah. Sama juga kalau kita cerita pasal bab sifat. Bila kita sebut takwil, takwil adakah salah istilah takwil? Takwil istilah syar'i datang dalam al-Quranul Karim Allah Taala kata wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu war rasikhuna fil ilm Jadi Allah Nabi doa untuk Ibn Abbas Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil Tetapi istilah-istilah ini kemudiannya dicuri di apa nama kita kata dicetak rompak oleh ahli bidah Lalu menyebabkan sebahagian golongan ahli sunnah wal jamaah ini mereka jadi uh, uh, fobia dengan istilah tersebut seolah-olahnya macam istilah tersebut hanya menunjukkan kepada satu perkara yang salah yang yang tidak betul yang apa kita kata mengandungi unsur-unsur uh, berlawanan dengan ajaran Islam sedangkan tidak betul jadi awak kalau awak ini seorang ustaz seorang tok guru seorang pendakwah penceramah Awak nak berhadapan dengan golongan-golongan yang macam ini, pertama sekali awak sendiri kena ada tasawwur yang sahih. Ada gambaran yang jelas? Kerana al-hukmu 'ala syait far'un 'an tasawwurihi, far'un 'ala ta an -tassawurih. Hukum atas satu benda cabang daripada apa yang kita dapat tangkap daripada maksud dia. Ah, jadi kita kena ada tasawwur dulu. Tak Ha, uh, ni kita kena tahu apa apa makna definisi penggunaannya dalam dalam syarak. Kalau dia tukar-tukar pi, tawassul mana ada? Tawassul ni salah, tawassul ni binu'ah syirik. Tiba-tiba kawan si musyriki ni bermain ayat Al Quran, wa bataru <tutup> ilaihi alwasilah. Lulu, runtuh dia. Mungkin dia apa nama hafal ayat tersebut dan dan ingat tapi dia tak teringat tasawur makna ayat ini. So bila dia berhadapan dalam perdebatan, rudud bila golongan musyrikin, kuburin datangkan ayat ini dia akan kredibiliti dia akan jatuh sebab apa? Pasal macam mana you kata benda ni salah sedangkan dalam Al-Quran ada? Allah Allah suruh Okay. Ni macam mana you kata benda ni tak ada Sedangkan Allah Ta'ala suruh Ya. Jadi dia akan jadi macam payahlah lepas tu dia nak kena bersilat, nak kena berkilat. Dia akan kena belit. Dia akan kena belit. Sebab itulah kita bila kita nak itulah kita orang yang nak berdebat, nak nak berjidal dengan alim bidah Al ni dia mesti menguasai apa nama ilmu jidal, ilmu munazarah dengan baik. Sedangkan kalau kita kira adab jidal, adab munazarah Daripada awal lagi, ialah kita mesti setiap pihak kena menjelaskan definisi istilah masing-masing. Dan kita tidak boleh berdebat tentang sesuatu istilah. Melainkan kita faham apa makna istilah yang kita nak debatkan ini. Dan kita kena setuju dulu atas satu definisi yang sama antara kita dengan pihak lawat. Apa maksud awak? Supaya dia tak boleh belit di pertengahan perdebatan ini di antara banyak benda yang kita tengok kadang-kadang ada orang dia belum menguasai akidah ahli sunnah wal jamaah pun dia belum menguasai sebenarnya dia tak kuasai macam mana kita nak kata dia menguasai benda tersebut sedangkan makna tawassul wasilah tabarruk dia sendiri tak tak clear lagi ada kalau dia clear dengan istilah ini dia tidak akan ada isu lagi itu uh, di antara perkara yang uh, Poin yang penting anda ingin tanbih, ingin bagi peringatan uh, Mungkin ada yang follow Apa nama kita punya kelas ini Daripada kalangan Mereka-mereka yang ada Kepentingan dalam masalah tersebut Atau mungkin akan disampaikan kepada mereka Supaya kita semua Tahu uh, Bahawa kepentingan menguasai Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah terlebih dahulu Dan masyarakat sebenarnya yang lebih penting masyarakat didedahkan dengan kefahaman yang sahih. Sebab itu tujuan utama kita buat program pagi ini tujuannya ialah yang lebih utama lebih utamanya adalah anak-anak dedahkan maksud-maksud istilah yang sahih ini. Yang ni yang kita nak faham dulu, kita nak faham yang sahih dulu. Di antara muskilahnya ialah kita sering di orang awam di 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 diceburkan di, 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 di ataupun dijebakkan ke dalam polemik di Facebook, di Twitter, di TikTok, di apa macam, macam lah. Ya. Sedangkan mereka tak diberi pengajian, taksil, pengasasan ilmu yang kukuh. Sedangkan sepatutnya orang awam ini kita lebihkan Pengajian kita kepada mereka Tentang taksilat Memberikan asal-usul Prinsip-prinsip asas agama Supaya mereka ada tersawur yang sahih Terhadap agama indah dulu Kerana punca mereka terjebak ke dalam uh, Bina ah, kekeliruan Bukan kerana syubhat itu kuat Atau tidak kuat Bukan Kerana punca The main factor is mereka sendiri tidak ada tasawur yang sahih terhadap agama. Orang awam hari ini terjebak dalam macam-macam syubhat. Syubhat daripada orang Kristian, Orientalist, Liberal, Pluris, macam-macam. Bukan kerana syubhat golongan ahli bid'ah ini kuat. Sehingga kita nak kena membazirkan tenaga dan masa 24 jam nak kena jawab syubhat mereka. Bukan. Tetapi sebaliknya, punca utama punca asasi bukan setakat utama asasi adalah kerana orang awam ini sendiri tidak ada asas tasawur agama yang sahih. sebab itu ada banyak benda yang para ulama sebut tasawuruhu kafin fi raddihi memahaminya sudah cukup untuk kita menolaknya sebagai misal aqidah wahdatul wujud ya aqidah wahdatul wujud orang yang belajar tauhid asma wa sifat mengikut manhaj salafus saleh dia tak perlu panjang-panjang رد -panjang sekadar kita cerita dekat dia apa makna konsep wahdatul wujud dia tahu benda tu batil Tetapi pasal apa akidah wahdatul wujud subur di Malaysia Bukan kerana syubahat ashab wahdatul wujud kuat Nak kuat kot celah mana Dia pun akidah yang paling tak masuk akal sekali Tetapi kerana Akidah yang tidak sahih yang tersebar dalam kalangan masyarakat Pengajian Tauhid Sifat 20 yang menyelewengkan Maksud sifat-sifat Allah Ha, itu yang menyebabkan syubaha itu atau akidah yang fasida itu mudah merebak sebab dia ada ardiyah. Dia ada medium untuk dia bertapak dan menyubur. Untuk membolehkan benihnya bersemai di dalam tanah tersebut. Itu maksud itu faktor. Jadi para doa ilallah. Dia mesti clear masalah ni. Kalau dia tak clear masalah ni, dia tidak akan memberikan penyelesaian dan sebaliknya dia hanya akan yazidu tina ballatan yazidu tina ballatan dia akan hanya menambahkan lagi lembabnya tanah tersebut dia tidak akan menyelesaikan masalah ya baik jadi sekarang kita dah ada satu kefahaman yang sahih berdasarkan ayat al-Quranul Al Karim hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia makna tawassul So kita tahu tawasul ni Saya setiap hari saya tawasul Kita sekarang kita ikut kelah kita di pagian ini. ini tawasul kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Untuk Allah ta'ala redakan kepada kita Mendekatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan menuntut ilmu Kan? Kemudian Itu dari segi makna Tawasul secara umum dari sudut syar'i. Tetapi tawassul juga ada makna khusus. Yang masih lagi dalam konsep dalam konteks syar'i. Ya. Yang dimaksudkan dengan tawassul yang lebih khusus ialah tawassul dalam doa. Doa itu sendiri tawassul. Ya. Doa itu sendiri adalah tawassul. Tetapi yang kita nak maksudkan di sini ialah tawassul dalam doa tawassul dalam doa ialah ma yutawassal bihi fi doa raja al-ijabah apa yang digunakan untuk kita menyampaikan doa kita kepada Allah supaya lebih mustajab apa yang kita gunakan untuk mendekatkan lagi ijabat doa kita ma yusta'mal atau yuzkar fi doa Liu kareb ijabat adawah. Untuk mendekatkan lagi doa kita itu supaya lebih mustajab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tawassul dalam doa. Ada inilah isu yang sering tersebar dalam masyarakat kita hari ini. Yang isu ini tawassul dalam doa. Ya ah. itu lah kita menyebut dalam doa kita perkara-perkara yang kita harap dengan kita sebut benda tersebut Allah Taala akan lebih cepat dan lebih hampir memperkenankan doa kita. Dan hakikatnya tawassul dalam doa ini banyak. Tawassul dalam doa boleh berlaku dengan ucapan-ucapan atau lafaz-lafaz. Dan ini yang paling masyhur, yang paling famous dibincangkan. Kita ada tawassul dalam bentuk waktu Kita memilih waktu-waktu yang mustajab doa Ini juga tawassul doa Kita berdoa ketika sujud Kita berdoa sebelum salam Selepas kita habis salat Kita berzikir, kita berdoa Waktu hujan lebat Satu per tiga malam yang akhir Hari Jumaat Lepas saat hari Jumaat Ini semua tawassul Tawassul dengan makna kita nak memastikan doa kita itu semakin diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tawassul dengan keadaan diri kita. Yang mana di antara keadaan diri yang disebut mustajab doa orang yang musafir, orang yang sakit, orang yang dirundung masalah ya. Keadaan orang yang macam ini mempercepatkan lagi doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi uh, ada banyak cara. Ya. Yeah. Tetapi yang paling penting ialah tawasul yang berkait langsung dengan doa. Iaitulah lafaz doa itu. Apa yang disebut dalam doa. So, hakikatnya tawasul dalam doa ini ada banyak cara yang disuruh kita buat. Yang disyariatkan untuk kita menggunakannya supaya doa kita lebih mustajab. So kita tengok Nabi SAW suruh kita berselawat kepada Nabi SAW dalam doa. Nabi kata doa itu tergantung. Sehinggalah kamu berselawat kepadaku. Sehingga diselawat kepada Nabi SAW. Jadi ini di antara tawassul dalam doa. Kita mulakan doa dengan puji-pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini juga tawassul yang disyariatkan. Ya. Ah. Dan di antara tawassul yang utama disyariatkan ialah yang pertama bertawassul dengan nama-nama Allah. Al-Asma'ul Husna. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa al-asma'ul husna Fad'u biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun." dan bagi Allah itu nama-nama yang maha indah yang tidak ada kesudahan bagi keindahan namanya itu fad'uhu biha maka serulah kamu berdoalah kamu dengan nama-nama tersebut dengan memanggil Allah dengan nama-nama tersebut qul id'u Allah aw id'u ar-rahman tad'u falahul asma'ul husna katakanlah olehmu wahai Muhammad Serulah berdoalah kamu dengan menyebut Ya Allah atau Ya Rahman Mana-mana pun nama yang kamu panggil Bagi Allah itu nama-nama yang Paling indah Yang maha indah Jadi kita disuruh berdoa dengan Bertawassul dengan nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala Sebagai misal, tawassul Nabi Allah Yunus alaihissalam akan Doa yang mustajab. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin ini ada dua perkara. Yang pertama tawassul dengan nama Allah. La ilaha illa anta subhanaka. Yang kedua uh, bertawassul dengan keadaan diri orang yang berdoa Inni kuntu minaz zalimin mengakui kesalahan dan dosa kita ini juga di antara tawassul yang disyariatkan seperti yang kita akan datang nanti. Di antaranya Nabi SAW bersabda Alizzu biya zal jalali wal ikram Banyak kalah kamu memanggil Ya zal jalali wal ikram Ya dan para ulama mengatakan digalakkan untuk kita bertawassul dengan nama Allah itu sesuai dengan permohonan kita. Nama yang kita panggil itu sesuai dengan apa yang kita nak minta. Kalau kita nak minta rahmat, kita sebutlah dengan panggillah dia dengan nama Ya Rahman, Ya Rahim nak minta taubat panggil dengan nama dia ya tawwab ya ghafur doa nabi selepas solat duha nabi baca doa apa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur tak nak nabi baca 100 kali nabi sebut rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur nabi bertawassul dengan nama Allah at-tawwab dan al-ghafur sebab doa ini permohonannya adalah Rabbi ghafirli wa tub alayya Allahumma innaka afun Tuhibbul afwa fa'fu anni ha, Kita nak minta afu Kita bertawasul dengan nama Allah Afu Al-afu Allahumma innaka afun Tuhibbul afwa fa'fu anni Ya Dan di antara nama eh, uh, eh, uh, Tengok di antara doa-doa para ambiak eh? Macam doa apa nama Nabi Ayub wa ayub اذ nada rabbahu anni masani yadur wa anta arhamur rahimin nak minta belas simpati daripada Allah supaya dia semua ke penyakit dia tawasul dengan nama Allah arhamur rahimin wa zakariya اذ nada rabbih rabbi la tadhni fardan wa anta khairul warithin nak minta anak dia tawasul dengan nama Allah khairul warithin dalam doa tahiyat akhir kita Allah maghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma alantu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta alahu bi minni anta al muqaddimu wa anta al muakhiru la ilaha illa anta Jadi tawassul ni kita tawassul dengan nama Allah Taala ini tawassul yang is the best kind of tawassul Tawassul yang terbaik yang digunakan oleh para nabi-nabi yang diajakkan dan di antara nama Allah yang terbaik untuk kita bertawassul dalam semua hajat kita Nama universal yang kita boleh panggil Allah ialah Rabbana Rabbi Rabbana atina fid dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar Kenapa Rabb? Kerana Rabb di sini ialah maknanya penjaga ku, pelindung ku, pemelihara ku Ini kita mengakui bahawa kita ni dah tak ada siapa lagi Ya Allah kalau aku tak minta dekat kamu dan siapa lagi aku ni mana ada ada engkau saja yang jaga aku engkau saja yang lindung aku engkau saja yang pelihara aku apa yang aku ada ni semua engkau yang bagi kalau engkau tak bagi tak ada lah satu nama nama Allah uh, Al Rabb itu di antara nama yang banyak digunakan dalam doa dan Nabi SAW bersabda Inna lillahi tis'atan wa tis'ina asman mi'atan illa wahid illa wahida man ahsaha dakhala aljannah Allah ada 99 nama 100 tolak 1 Maksud 99 tu Nabi kata 100 tolak 1 yang mana dikala sesiapa menghitungnya akan masuk syurga Yang ni 99 nama ni kalau dihitung menyebabkan masuk syurga Allah bukan ada 99 nama sahaja Allah nama lebih daripada itu tapi ada 99 nama yang kalau kita hitung masuk syurga. Dan kata ulama di antara makna hitung di sini ialah kita berdoa dengan memanggil Allah dengan nama-nama ini. Walillahil yeah. asma'ul husna fad'uuhu biha. Ya. Kalau kita tengok doa-doa Nabi SAW alaihi sungguh banyak ya. Nabi berdoa bertawassul dengan صفات صفات ونمو نمو الله في افتتاح صلاة تهاجئ نبي الله رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لمختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم نبي توسل اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة هذه <سؤال> يعني توسل لنا نمو نمو صفة الله سبحانه وتعالى yeah? لأن تغنى دعاء استخارة اللهم إني أسألك بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق yeah? uh, uh, دعاء دعاء يعني أجأكا أبو عمر بن ياسر لا دؤا يسخر اللهم اني استخيرك بعلمك و استقدرك بقدرتك يا انت غا الدؤا يرجع توسل لنا نمو نمو صفاء الله سبحانه و تدؤا باغي بتاع الكتاب يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شاني كله ولا تكلني الى نفسي طرفه عين دؤا باغي صلاه بتاع الكتاب اللهم اني اعوذ برضاك من سخطك و بمعافاتك من عقوبتك wa a'udhu bika minkala uhsi fina an alaik anta kama athnayta ala nafsika birahmatika ya arhamar rahimin ya subhanallah ha? kanau kita nak cerita pasal tawasul dengan nama-nama dan -nama sifat Allah ni banyaklah ah ha, di antaranya orang satu orang lelaki-lelaki masuk seorang sahabat berdoa dalam solatnya nabi dengar Allahumma ini, Allah Allahu ini as'aluka bi annaka anta Allahumma ini as'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُرًا أَحَدًا تَغْفِرَ لِذُنُوبِي إِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ ya. Nabi kata قَدْ غُفِرَ لَهُ قَدْ غُفِرَ لَهُ ثَلَاثًا Telah diampunkan untuknya Telah diampunkan untuknya Jadi kita disuruh tawasul Ini tawasul yang besar Yang datang banyak dalam doa Kenapa kita tidak mau yang ini? Subhanallah Ya, Subhanallah ya. Dan mestilah tawasul ini dengan nama-nama yang jelas datang daripada Al-Quranul Karim bukan dengan nama-nama yang kita reka. Karena itu tidak ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Syarat kita bertawasul dengan nama Allah mesti nama itu sabit dengan nas. Karena ini syarat untuk kita menisbahkan satu nama kepada Allah. Ah bukan macam apa? Anda tengok dalam satu video satu pak cik, satu mamak sufi ni Ali Jumaah akan dia ajak orang tawasul dengan dengan nama yang pelak-pelak yang maupun berapa. Akan. Mereka ni ada dalil lah. Mereka dalil. Bukan dalil lah. Dalih. Mereka, mereka bertawasul dengan nama-nama yang mereka reka-reka. Yang mana boleh jadi nama-nama ni adalah nama-nama jin dan syaitan. Nasalullah al -afiyah. Boleh jadi. Okay. Boleh jadi nama-nama ni adalah nama-nama jin dan syaitan. Mereka kata tak ni nama-nama Allah. Mereka kata tu adalah sabit doa. Ali bin Abi Talib berdoa ya kaf ha ya ayn sad Para sahabat di antara ijtihad mereka adalah huruf-huruf muqatta'ah di awal surah-surah tertentu daripada Al-Quran ianya adalah ringkasan daripada nama-nama Allah Jadi memang sabit ada sahabat yang berdoa dia panggil daripada Ali bin Abi Talib dia berdoa Ya kaf ha ya ain sad. Tapi ini huruf-huruf Yang memang datang dalam al-Quranul Al Karim, kalam Allah. Yang mana jika kalau dah sabit ini adalah ringkasan daripada nama Allah, maka ianya adalah sabit dengan nas. Ini tidak boleh menjadi dalil untuk awak pula pereka rajah tertentu atau lafaz tertentu huruf-huruf tertentu. Untuk engkau kata ah, saya boleh reka juga huruf-huruf tertentu untuk berdoa kepada tak boleh sebab perbuatan sahabat yang berdoa dengan ya kaf ha ya ins ini sepertilah orang yang berdoa dengan ya rahman ya rahim yang mana nama itu memang sabit dalam al-Quran dan as-sunnah Al nabawiyah ya ha itu di antara perkara yang kita kena bagi perhatian di antara bentuk tawassul yang kedua yang disyariatkan yang dibenarkan, yang digalakkan untuk kita guna dalam doa kita Supaya doa kita itu makbul di sisi Allah Ya itulah bertawassul dengan Amal salih Diri sendiri Bertawassul dengan amal salih diri sendiri Ya Ya sama ada kita menyebutkan amal soleh yang kita buat atau keadaan diri kita. Keadaan diri kita. Kita mengakui dosa kita, salah kita, silap kita. Ha, ini sebagaimana dalam Al-Quran Al-Karim kita dapat lihat doa-doa yang datang dalam bentuk macam ini. Seperti doa orang ber beriman dalam surah Al-Imran ayat 16. Al-Ladhina <tuh> yaquluna Rabbana إننا faghfir lana لنا ذنوبنا وقنا عذاب nar mereka yang berdoa berkata wahai Tuhan kami pertama ada tawassul dengan nama Allah Rabbana sesungguhnya kami telah beriman ini tawassul dengan amal soleh amanna faghfir lana dhunubana maka ampunkanlah untuk kami dosa-dosa kami wa qina azaban nar lindungilah kami daripada azab neraka di antaranya doa Hawariyin dalam surah al Imran juga 53. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash-shahidin. Wahai Tuhan kami, kami telah beriman dengan apa yang kau turunkan dan kami telah mengikut perintah Rasul. Maka masukkanlah kami ke dalam golongan yang bersaksi dalam surah Ali Imran juga 193 Rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar Wahai oh, Tuhan kami sesungguhnya kami telah mendengar orang yang menyeru dengan seruan iman lalu kami beriman ha? maka Ampunkanlah dosa kami wahai Tuhan kami Dan hapuskanlah kesalahan-kesalahan kami Dan wafatkanlah kami Bersama dengan orang-orang yang Orang yang yang yang, yang taat kepadamu Abrar Ada dalam Al-Quran banyak ya? Dalam Al-Quran banyak ya? Uh... Demikian juga kalau kita tengok Tawasus orang sahabat ya? Uh, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta la ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ini dia bertawasul yang pertama dengan persaksian dia akan sifat-sifat Allah yang kedua dengan nama-nama Allah itu sendiri demikian juga dalil yang paling famous dalam tawasul jenis ini ialah berkenaan dengan tiga orang lelaki yang tersakat dalam sebuah gua disebabkan tertutup dengan batu hadis riwayat al-Bukhari dan juga Muslim lalu masing-masing berdoa kepada Allah dengan menyebut amalan-amalan salih yang pernah mereka buat ha, jadi kemudian Allah Taala buka pintu gua tersebut hadis ini panjang lah kita nak baca panjang ya ha, tapi ini diantarkan antara dalil dan banyak dalil dalam Quran doa Nabi Musa alaihi salam رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku kepada apa yang kau turunkan sangatlah memerlukan Ini tawasul Dengan menyatakan keadaan diri, kehinaan dan kelemahan diri Doa Nabi Yunus La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Pun sama juga Tawasul dengan kita mengakui kesalahan diri kita dengan makna kita memohon taubat dan pengampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Uh. Demikian juga bertawassul dengan beriman dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini disyariatkan. Bertawassul dengan kita cinta kita kepada Rasulullah Ah uh, ingat dulu satu orang dia mungkin tak apa, -apa nak faham bahasa. Dia kata, "Ha tengok ni, di Masjidil Haram pun dah tawasul dengan Nabi." Ini kerana Syekh uh, Abdul Rahman Sidis dalam satu doa khutbah Jumaat dia berdoa, "Allahumma inna natawassalu ilaika bihubbina li nabiyyika." Dengan cinta kami kepada Nabimu Kami bertawasul dengan cinta kami kepada Nabimu Itu memang disyariahkan kerana cinta kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam adalah amalan kita. Ini dibenarkan. Bukan. Demikian juga ada hadis walaupun hadis ni dhaif sebenarnya. Orang yang keluar ke masjid antara doa disebut di situ ialah Allahumma ini as'aluka bihaqqis sa uh, uh, sa'ilinina bihaqqis uh, sa'ilinina aku memohon kepadamu ya Allah dengan hak orang yang bermohon kepadamu dengan hak orang yang bermohon kepadamu di sini ialah sifat Allah Subhanahu wa taala iaitu lah ijabah sifatul ijabah sifat untuk Allah taala menyeru menyahut permohonan inilah janji yang Allah janji kepada orang yang bermohon uh, kan? jadi Allah taala suruh kita berdoa kepada dia so janji dia kurniaan dia itu adalah hak dan hak yang Allah Taala kurniakan kepada orang yang berdoa itu adalah sifat Allah. Ha jadi doa yang sebegini rupa bukan bermakna kita berdoa dengan bertawasul dengan makhluk tapi lebih kepada bertawasul dengan uh, apa nama bertawasul dengan apa uh, uh, kita kata sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya? Yeah. كتب شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى توسلني ولفظ التوسل قد يراد به ثلاثه امور يراد به امران متفق عليهما بين المسلمين احدهما هو اصل الايمان والاسلام وهو التوسل بالايمان به وبطاعته والثاني دعاؤه وشفاعته وهذا ايضا نافع يتوسل به من دعا له وشفع فيه باتفاق المسلمين Lafaz tawassul ni dikehendaki tiga perkara kata Ibn tapi di sini kita nukilkan dia kata dikehendaki dengannya dua perkara yang memang disepakati oleh seluruh orang Islam. Dua makna tawassul ni tidak ada siapa ingkar. Yang pertama apa dia? Makna tawassul dengan makna beriman dengan Nabi SAW dan taat kepada suruhannya. Ini adalah tawassul yang paling besar kita kepada Allah Untuk menyampaikan kita kepada Allah Untuk memastikan kita diterima oleh Allah Syaratnya ialah kita kena beriman kepada baginda Nabi SAW Ini adalah tawassul Tawassul dengan makna umum tadi Wabtahu ilaihi wasilah okay. Yang ini Syekhul Islam kata ini adalah asal Islam Tapak Islam Islam itu maknanya kita bertawassul kepada Allah untuk Allah masukkan kepada untuk masukkan kita ke dalam syurganya maradhi kita dengan beriman dengan nabi SAW dan ikut sunnah nabi tawassul dengan nabi dengan makna ini maka ini tidak ada siapa ingkar kalau dia orang mukmin muslim apa maksud tawassul di sini kita beriman iman kita dengan nabi itu sendiri adalah tawassul yang dengan makna umum yang telah kita sebut di awal tadi Yang kedua Kata Syekhul Islam Iaitulah bertawassul dengan doa Nabi Dan syafaat baginda Sallallahu alaihi yani wasallam Ia semasa hayat baginda Pergi kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Minta Nabi doakan Yang ini juga tidak ada khilaf Dalam kalangan umat Islam seluruhnya Ianya adalah bermanfaat ولو أنهم اظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما وإذا قيل لهم تعالوا إلى الرسول وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون Yang دوه ini kata Syekhul Islam bin Taimiyah siapa ingkar kafir. Siapa Nabi doakan untuknya. Ini perangai orang munafikin. Sebut surah munafikin. Wa idza qila lahum ta'alu bila dikata kepada orang munafikun, "Mai lah sini. Yastaghfir lakum Rasulullah." Rasulullah akan minta ampun bagi pihak kamu. Lawa ru'usahum, mereka berpaling toleh ke belakang. Wa yasudduna dan mereka menghalang pula orang lain. Wahum mustakbirun, dan mereka orang yang sombong. Ini perangai orang munafikin. Allahul musta'an jadi di sini akan datang syubhat puak kuburiyun puak sufiyun akan bagi syubhat kepada orang Ahli Sunnah Wal Jamaah dia kata ha hampa tak mau doa nabi doakan sedangkan dalam Al-Quran Allah telah sebut siapa yang tak mau minta doa dekat nabi ini orang munafiqun sedangkan ayat ini datang berkaitan semasa nabi masih hidup apa dalil khusus masa nabi masih hidup kerana para sahabah radhiyallahu anhum tidak ada yang bertawasul dengan nabi setelah nabi wafat bahkan telah datang dalam hadis yang sahih lagi sarih doa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an semasa amul ramadah tahun kemarau di Madinah Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina Ya Allah dulu, dulu kunna adalah dulu kami bertawasul dengan nabimu lalu engkau turunkan hujan kepada kami adapun kali ini kami bertawasul kepadamu dengan bapak saudara nabimu maka turunkanlah hujan kepada kami lalu Umar kata ya Abbas qum wa Allah wahai Abbas bangunlah dan berdoalah kamu kepada Allah tadi jelas makna tawasul di sini ialah tawasul dengan doa nabi seperti mana datang dalam hadis yang sahih Ha? Seorang lelaki badui Seorang sahabat badui Masuk ke masjid Nabi Nabi tengah berkhutbah Hari Jumaat dia kata Ya Rasulullah Halakatil anfus Matilah habis semua binatang ternakan ha? Doa lah kepada Allah Supaya turun hujan Maka Nabi doa Kata Anas bin Malik hu Turun hujan Seminggu Seminggu hujan tak berhenti Sehingga Apa nama uh, Banjir Madinah Datang pula minggu Jumaat yang seterusnya laki yang sama atau orang lain kata ya Rasulullah hujan lebat sangat habislah banjir apa semua tenggelam Nabi pun berdoa Allahumma hawalaina wala alaina Ya Allah dikeliling kami jangan atas kami maka kata Anas bin Malik tiba-tiba awan itu berkeliling di Madinah ya ini hujan di sekeliling tidak kena di tengah-tengah kota Madinah maka suburlah wadi-wadi semua mengalir tawasul dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam Seorang lelaki buta datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah, ud'u Allah an yashfiyani. Wahai Rasulullah, doalah kamu kepada Allah untuk aku disembuhkan supaya aku boleh celik tengok balik. Nabi kata in syi'ta sabarta wa in syi'ta da'ut. Kalau kau nak kau boleh sabar, kalau kau nak aku boleh doa. Dia kata ya Rasulullah, ud'u. Doalah kepada Allah. Nabi suruh laki buta ni pergi ambil elok Elokkan ambil udhu, ambil udhu sempurna Salat dua rakaat Nabi suruh dia doa dulu Allahumma inni, at, Allahumma inni as'aluka Wa atawajahu ilaika binabiyika Ya Muhammad Inni tawajahtu ilaika Tawajahtu bika ila Rabbi Wahai, wahai Muhammad Aku menghadapkan kamu kepada Tuhanku Allahumma syafi'ahu fiyah Ya Allah terimalah doanya Maka Nabi pun berdoa Allahumma syafi'u fiyya Ya Allah Terimalah doaku padanya Allahumma syafi'ni fi Ya Allah terimalah doaku kepadanya Jadi Nabi suruh si buta ni Sahabat yang buta ni radiyallahu an Untuk berdoa dulu kepada Allah Supaya Allah memperkenankan doa Nabi kepadanya Kemudian Nabi pun berdoa Allahumma syafi'ni fi Ya Allah terimalah doaku untuknya Maka dia pun sembuh dan boleh celik semula Allah berakibat kabir Ini di antara mu'jizat Nabi SAW Al-Bahaqi sebut dalam Nadala ilin nubuah Mustajab doa Nabi SAW Ini tawassul dengan doa Masa Nabi masih hidup Berlaku Berlaku Ya ada pun tawassul dengan makna yang ketiga. Iaitulah tawassul dengan Nabi dengan makna bersumpah atas Allah dengan zatnya dan bermohon kepada Allah dengan zatnya yang ini tidak pernah dilakukan oleh para sahabat dan tidak datang padanya hadis yang sahih bahkan yang datang adalah hadis-hadis yang maudhu' yang palsu walaupun ada khilaf di kalangan ulama tapi pendapat yang sahih tidak boleh kita bertawassul dengan zat Nabi SAW kerana dia berbentuk satu sumpah kepada Allah al-iqsamu 'ala Allah bi khalqi dan ini adalah la yajuz bil ittifaq bahkan tidak datang larangan ini daripada mazhab-mazhab uh, mazhab yang muktabar antaranya Syekh Ibn Abu Hanifah ya, melarang perkara ini demikian juga para ulama syafi'iyah mengatakan tidak boleh bertawasul dengan makhluk kecuali yang datang kalau sahih kata al aiz bin Abdul Salam kalau sahih ada doa yang mengatakan bertawasul dengan Nabi maka boleh tapi kita kata setelah kita periksa hadis-hadis dan dalil-dalil tidak ada dalil yang sahih maka kekallah tidak boleh bertawasul dengan zat Nabi Ya Allah kita berdoa Ya Allah ya Tuhanku, demi kedudukan Nabi mu Demi zat Nabi mu Yang ni tidak, tidak datang Apa nama Pensyariatannya dalam dal dalil yang sahih Walaupun ada sebagian ulama mengharuskan Tetapi bila kita segi dalil Tidak kuat Dari segi dalil sangat-sangat lemah doa Nabi Adam alaihi salam ya menunjukkan bahawa dia tidak bertawasul dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada datang hadis yang maudhu mengatakan Nabi Adam berdoa kepada Allah bertawasul dengan Nabi ini hadis maudhu bahkan nas doa dalam al-Quran jelas rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ini doa Nabi Adam inilah fatalaqa min rabbi kalimat, fataba alayh innahu huwa at-tawwabur rahim kalimat yang adam terima itu inilah dia rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin itu masuk tawasul, dengan menyebut keadaan diri Tawasul dengan menyebut keadaan diri mengakui kesalahan diri kita dan menzahirkan penyesalan dan taubat ini tawasul yang masyru' Tawasul yang masyru' أنت أنا أبي ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير نعم؟ أنت أنا أبي زكريا ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا سيد الاستغفار اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر نفسي وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي وتب علي إنك فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إن دعاء نبي أجاء أبو بكر الصديق دعاء اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت إن إنك أنت أرحم الراحمين ya innaka antal ghafur rahim jadi maknanya doa-doa nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita teliti doa yang nabi ajak tak pernah ada doa yang sahih nabi tak pernah ajak satu doa pun bertawasul dengan nama dia atau dengan zat dia atau dengan kedudukan dia di sisi Allah tidak ada ha, ini di antara perkara yang penting kita kena faham kita kena go through doa-doa yang nabi ajak punya berlambak punya banyak Imam imanawi tulis kita azkar punya tebal imam tirmizi imam muslim dalam kitab sahih mereka semua ada bab yang khusus untuk menghimpunkan doa-doa nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada ya doa nabi ajak kepada sahabat mintaklah dengan menyebut nama aku wahai tuhanku demi nama Muhammad demi nabi Muhammad tidak ada bukan ini lafaz ini termasuk al-iqsamu 'ala Allah bersumpah uh, dengan Allah kepada Allah dengan nama makhluk ini adalah salah sebenarnya ya yeah? so tawasul yang ini macam ini adalah yang rajahnya yang terkuat daripada pendapat para ulama adalah tidak disyariatkan ya yeah? adapun tawasul yang ketiga Iaitulah uh, tawasul dengan doa orang salih yang masih hidup ini berdasarkan perkara yang sabit daripada Al-Quran Al-Karim di antaranya anak-anak Nabi Yaqub alaihi berkata kepada Nabi Nabi Yaqub qalu ya abana lana dhunubana inna kunna khati'in wahai bapa kami ampunkanlah mohonlah istighfarlah kepada Allah bagi pihak kami Semuanya kami orang yang bersalah Demikian juga syarikat Allah Ta'ala Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka Fastaghfarullaha wa astaghfaralahumun rasul La wajadullaha tawwabar rahima kalau mereka melakukan kezaliman dosa pada diri mereka Lalu mereka datang kepada mu hai Muhammad dan kamu lalu dan mereka beristighfar kepada Allah mereka beristighfar kepada Allah dan Rasul beristighfar juga untuk pihak mereka mereka akan dapati Allah itu Maha menerima dan pemberi taubat dan Maha belas kasihan Demikian juga apa yang kita sebut tadi doa dengan uh, uh, seorang sahabat yang masuk masa musim kemarau tadi dia minta Nabi SAW doa akan turun hujan ya yeah. uh. uh. mungkin orang kata ini doa tawasul dengan Nabi SAW di antara termasuk tawasul dengan doa Nabi ialah syafaat di, di mahsyar nanti ini juga termasuk dalam tawasul dengan Doa Nabi SAW Kerana maksud syafaah Ialah uh, Apa nama uh, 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 Syafi'ah Yang nak minta syafaah ini Telah diberikan kemuliaan oleh Allah Untuk dianugerahkan kepada Ahli Tauhid Kurniaan-kurniaan tertentu Dengan doa uh, Orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala tadi So syafaat di akhirat hakikatnya dia adalah salah satu bentuk tawassul dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ia dibolehkan? Kerana ianya adalah dengan doa Nabi yang masih hidup. Di akhirat nanti kita dengan Nabi di alam yang sama kita hidup. Adapun sekarang Nabi di alam lain kita di alam lain. Kita di alam dunia Nabi di alam barzakh. Tidak sama ya. Uh. Dan di antara dalil bahawasanya tawassul jenis ini boleh dilakukan dengan selain Nabi, yakni orang-orang soleh yang bukan Nabi, ialah hadis yang sabit daripada Umar ibn Al-Khattab, Allahumma inna kunna tawassalu ilayka bi nabiyyina fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Dalam riwayat yang lain tambahan, ya Abbas qum fad'u Allah. Wahai Abbas, bangunlah kamu dan berdoalah kepada Allah. Demikian juga Allah Ta'ala telah menerintahkan kepada kita untuk berdoa

fagfir lana dhunubana rabbana ighfir lana dhunubana rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna iman wa taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu jangan kau jadikan pada hati kami ni rasa tidak senang tidak seronok dengan orang yang beriman rabbana innaka raufur rahim wahai tuhan kami lah yang uh, kasihan demikian juga Allah Ta'ala menceritakan bahawa malaikat Senantiasa mendoakan untuk orang yang beriman dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut uh, uh, daripada Safwan ibn Abdullah ibn Safwan uh, dia kata aku pergi bertemu dengan Abu Darda hadis datang daripada perbuatan para sahabat ya, eh? Abu Darda kata Safwan ibn Abdullah ibn Safwan tabi'in dia kata aku pergi berjumpa dengan uh, Abu Darda di rumahnya dan aku tidak bertemu dengannya tapi aku mendapati di rumah ada umu Dardak lalu dia berkata umu Dardak kata adakah kamu hendak pergi haji tahun ini yang pada Sufail bin Abdullah tadi dia kata ya kata umu Dardak fa Allah lana bi khair doakanlah kepada Allah bagi pihak kami dengan kebaikan fa innan nabiy sallallahu alaihi wasallam Kana yaqul da'watul mar'il muslim li akhihi bi adh ghaibi mustajabah عند رأسه ملك موكل كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به ولك بمثل Nabi bersabda bagi doa seorang Muslim bagi saudaranya Muslim yang lain secara Ghaib yang di belakang bukan depan-depan Adalah dimakbulkan Dan ada malaikat yang diwakilkan Setiap kali dia berdoa malaikat itu akan mengucapkan amin Dan semoga Allah beri yang sama kepadamu juga dan kata Safwan ibn Abdullah ibn Safwan Aku keluar ke pasar dan bertemu dengan Abu Darda Lalu dia meriwayatkan benda yang sama kepada aku Daripada Nabi SAW Hadis riwayat Imam Muslim Dan juga Ibnu Majah Jadi kita disuruh Untuk berdoa bagi pihak orang Islam yang lain Jadi ini di antara doa tawassul yang Masyuruk tawassul yang disuruh Yang digalakkan Apakah masih tidak cukup tawassul yang begini banyak Yang digalakkan Cuma tawasul jenis yang ketiga ini Minta doa kepada orang ini Tidak digalakkan berlebih-lebihan Berdalilkan bahawa apabila Nabi SAW pesan kepada Abu Bakar dan Umar Ibn Al-Khattab Kalau kamu jumpa Wais Al-Qarni Jangan jangan lepaskan peluang untuk minta dia doakan Tapi dan akhirnya Wais ini datang ke Madinah pada zaman Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu an. Kemudian bila orang dah pakat ramai duk, minta doa kat dia, dia akhirnya menghilangkan diri semula apa pasal apa? Pasal ini termasuk takut kalau kita terlalu bergantung kepada doa orang lain sampai kita tak berdoa. Ini makruh. Ini makruh. Kalau kita sendiri tidak berdoa, tidak boleh. Kita juga kena berdoa. Jangan kita suruh orang saja berdoa tapi kita tak berdoa. Ini dilarang. Ini makruh. ya. Jadi ini adalah berkenaan dengan tawassul. So kita kena faham tawassul ini. So tawassul ada yang disyariatkan. Tawassul dengan makna yang umum ialah apa sahaja amalan soleh yang kita buat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala namanya tawassul. Salat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita, tasbih kita, istighfar kita, selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bacaan al-Quran kita, ini semua adalah tawassul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tawassul yang lebih khusus, tawassul dalam doa dibolehkan dengan nama-nama Allah, sifat-sifat Allah dengan amalan salih kita sendiri atau keadaan diri kita kita sebut kepada Allah tawassul kita dengan beriman kita kepada Nabi SAW tawassul dengan doa orang yang salih yang masih hidup yang hadir ini dibenarkan dibenarkan apakah masih tidak cukup Begitu banyak wasilah yang diberi kepada kita Ya Kenapa kita masih nak mencari-cari kaifiat tawasul yang ada pertikaian padanya. Sedangkan tiga tawasul yang saya sebutkan ini tidak ada khilaf. Ijma' ulama' ianya harus. Bahkan dua yang pertama tadi digalakkan. Tawasul dengan nama-nama Allah. Tawasul dengan amal soleh kita. Keadaan diri kita. Penyesalan kita. Istighfar kita. Digalakkan dan ada satu bentuk tawasul yang menjadi khilaf pertikaian di kalangan para ulama iaitu tawasul dengan zat nabi diri nabi yang mana hakikatnya kalau kita meneliti kepada dalil yang begitu banyak tidak ada dalil yang menyokong perbuatan ini bahkan sebaliknya kita boleh jazamkan dalil yang begitu banyak tidak pernah ada sekali pun nabi sallallahu alaihi wasallam ajak kepada mana-mana sahabat untuk berdoa dengan menyebut dirinya. Kalau ada pun hadis palsu seperti hadis tawassalu bi jahi fa inna jahi 'inda Allah 'azim. Mohonlah kamu kepada Allah dengan tawassul dengan kedudukanku kerana kedudukanku di sisi Allah adalah agung. Kita tak kata kedudukan nabi di sisi Allah tidak agung. Memang kedudukan nabi di sisi Allah sangat agung. Tetapi hadis ini tidak sahih. Dan yang sahih sebaliknya. Nabi kata, Iza sami'tumul mu'adzin Faqulu mithla ma yakul Thumma Salullaha liyal wasilah Nabi saw kita jawab azan Kemudian Nabi saw kita Yang minta doa kepada Allah Bagi pihak Nabi SAW Kita minta kepada Allah Supaya diberikan kepada Nabi kita SAW Kedudukan Yang paling hampir di sisi Allah Dan diberikan al-maqam al-mahmud Iaitulah al-syafa'atul uzmah di padang mahsyar nanti ya dan kita disuruh berselawat in <Suluhan> ya ayyuhallazina inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima ha. kita disuruh berselawat apa makna selawat kita berdoa kepada Allah supaya Allah menambahkan derajat dan kedudukan tinggi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu makna selawat. Itu makna selawat. Kita disuruh berdoa bagi pihak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun minta syafaat di akhirat itu kerana Nabi hidup dan kita pun hidup di alam yang sama. Adapun tawassul yang jenis keempat ataupun jenis yang kelima. Ya, yang dibuat oleh penyembah-penyembah kubur iaitu lah mereka meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada orang mati minta kepada tok wali tok syekh atau minta kepada makhluk-makhluk ghaib syekh dia duduk di mana dia duduk tempat lain berdoa panggil nama syekh syekh dia dah mati dalam kubur panggil nama syekh tunaikanlah hajat sekian-sekian selamatkanlah kami panggil apa nama macam-macam lah Nabi Khidir lah apalah Kan Khadam-khadam ayat lah Yang ini Ini bukan tawassul Ini yang kita kena tekankan Ini bukan tawassul Yang ini berdoa Memohon kepada makhluk yang dilarang Kerana tidak boleh kita memohon Secara ghaib Kepada yang ghaib Manfaat yang ghaib kecuali Allah jalla wa ala sahaja. Doa yang macam ini adalah ibadah. Kita berdoa kepada makhluk memohon supaya disembuhkan penyakit, diberikan jodoh, dikurniakan anak. Ini manfaat ghaib. Manfaat ghaib kita tak boleh minta melainkan kepada Allah kerana ini hanya kemampuan yang ada pada Allah makhluk tak boleh sembuhkan penyakit doktor hanya boleh merawat kita pergi jumpa doktor kita minta doktor rawat kita tak boleh minta kepada doktor untuk sembuhkan penyakit ya dan uh, kita tak boleh minta kepada makhluk secara ghaib kerana makhluk tidak mendengar secara ghaib yang maha mendengar secara ghaib adalah Allah Inna alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir Hanya Allah sahaja yang kita boleh takut secara ghaib Kita boleh mengharap kepadanya secara ghaib Bermohon hajat kepadanya secara ghaib Adapun makhluk tidak boleh Jadi kalau kita bermohon hajat kepada makhluk secara ghaib Bermohon kepada makhluk manfaat-manfaat yang bersifat ghaib Maka ini adalah dilarang dan termasuk dalam syirik akbar Nasalullah al-afiyah ha, Perinciannya ini kita dah perincikan dalam kelas-kelas kita yang banyak Jadi tidak perlulah kita panjang lebarkan di sini Sekadar itu Perkenaan dengan tawassul Karena saya nak masuk satu lagi Perkenaan dengan tabaruk ha, Tabaruk Kita nak jelaskan konsep tabaruk Apa dia makna tabaruk Tabaruk <coughs> Ialah talabul barakah Memohon berkat Apa makna berkat? Berkat maknanya ialah Dawamul khair Al khairul ilahi Wa dawamu, Kebaikan yang datang daripada Tuhan Dan keber, keberlangsungan Berterusan kebaikan tersebut Ini nama dia Barakah Wal barakatu Kata Nabi SAW Wal barakatu min Allah Keberkatan itu datangnya daripada Allah Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakallazi nazzal alfuqan ala 'abdihi liyakun lil'alamina nadhira. Jadi berkat itu daripada Allah Subhanahu ya? Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan cara untuk kita memperolehi keberkatan daripadanya itu banyak cara. Banyak cara. Ya. Iaitu lah kalau kita lihat tabaruk yang disyariatkan sangat banyak. Sangat banyak. Ya. Tabaruk yang disyariatkan sangat banyak. Saya nak sebut di sini sejumlah tabaruk yang boleh kita buat. Yang masih disuruh kita buat. Ha, apa dia? Di antaranya tabaruk dengan perbuatan dan perkataan. Ini banyak. Tabaruk dengan menyebut Bismillah Bukan kita disuruh Setiap kita nak buat pekerjaan Kita suruh sebut Bismillah Apa tujuan Bismillah ini Kata para ulama Tabarukan Kita nak memohon berkat Ini tabaruk Nak makan Nak minum Tidur Ya Kita berzikir Kita baca Al-Quran Ini semua adalah tabaruk ini semua adalah perbuatan untuk kita memohon berkat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dari segi perbuatan, perbuatan semua amal soleh adalah tabarruk. Solat kita, puasa kita, zakat kita, haji kita sama macam tawasul juga. Apa yang menjadi tawasul dia adalah tabarruk? Kerana makna tabarruk adalah memohon keberkatan dan makna tawasul memohon kedudukan yang dekat. Ia lebih kurang sama. Ada? Dan di antara tabaruk yang kita suruh disuruh oleh Nabi SAW Bertabaruk dengan tempat-tempat tertentu Apa dia bertabaruk dengan tempat? Di antaranya bertabaruk dengan masjid Iktikah dalam masjid Ini tabaruk Bukan tabaruk ni mesti kena picium jilat Bukan Kita iktikah dalam masjid itu Kita memohon berkat daripada Allah Kerana masjid tempat yang diberkati Ahabul biqa'ilallah Al-Masajid Tempat yang paling Allah Ta'ala cintai adalah masjid Nah, Tak baru dengan kota suci Mekah dan Madinah Al-Munawarah al Madinah Al-Nabawiyah Masjid Nabawi, Masjid al haram Nabi kata Apa nama uh, La tashuddur rihal Illa ila thalathati masajid masjid, masjid al wa Masjid haram Masjid Ilya tidak, janganlah kamu bersusah payah pergi musafir untuk beribadat di satu masjid kecuali kepada tiga masjid. Masjid aku ini Madinah, Masjid Makkah, Masjid Al-Haram dan Masjid Ilya Baitul Maqdis. A'adha Allahu ila al-muslimin. Bertabaruk dengan kota suci Makkah, beribadat, pergi buat haji umrah, berwukuf di Arafah. Ini semua tabaruk. Tabaruk dan tawassul. Ya. Tabaruk dengan waktu, Waktu yang diberkati Satu per tiga malam yang akhir kita bangkit Salat tahajud Waktu nuzul ilahi Turunnya Allah Ta'ala ke langit dunia Satu per tiga malam yang akhir Tabaruk dengan hari Jumaat Kita beribadat Pada hari Jumaat Ada keberkatan lebih daripada Hari-hari lain Tabaruk dengan bulan Ramadan Kita beribadat lebih dengan dalam bulan Ramadan Tabaruk dengan hari enam hari daripada syawal Tabaruk dengan sepuluh hari awal Zulhijjah Kita beribadat Melakukan, menggandakan ibadat kita dalam hari-hari ini ini juga adalah cara kita nak meminta berkat daripada Allah. Ha. Kan? Di antaranya yang yang selalu orang lupa juga. Tabaruk dengan makanan yang kita makan. Ha? Nabi suruh makan di tepi-tepi dulu sebab apa? Berkat turun di tengah-tengah. Dan kita disuruh jilat jari sisa-sisa makanan yang ada. Sebab Nabi kata kamu tidak tahu di bahagian mana yang ada berkat Tabaruk dengan minum ayat zanzam Juga ada keberkatan Ini semua tabaruk yang sabit Yang sahih dalam ajaran Islam Punya banyak Ya Tapi persoalan yang paling besar ialah Tabaruk dengan Zat Nabi SAW Adakah boleh? Jawapannya boleh Tidak ada khilaf di kalangan ulama Jasad tubuh badan Nabi ada berkat Tabaruk dengan Nabi Ada dua cara yang pertama, yang paling penting, yang paling mustahak Tabaruk dengan mengikut sunnah Nabi Mengikut ajaran Nabi SAW Yang ini tabaruk yang paling utama Dan hukumnya wajib Kerana asal ikut Nabi, hukumnya wajib Sehingga ada dalil yang mengatakan ini sunnah Jadi Ini satu bentuk tabaruk Sama juga macam tawasul kita sebut tadi ada pun yang kedua tabaruk dengan zat Nabi Dengan benda-benda yang disentuh oleh zat Nabi Baju yang dia pakai, peluhnya, rambutnya, air liur baginda SAW Tempat baginda duduk, tempat baginda pegang, sentuh Ini semua ada keberkatan Dan tidak ada khilaf di kalangan ulama, ianya disyariatkan Tetapi persoalannya Masih adakah peninggalan-peninggalan Nabi dalam bentuk ini? Jawapannya tidak ada kita bukan ingkar kita bukan ingkar pada uh, ambil berkat itu tetapi kita mengingkari benda-benda yang mereka dakwa sebagai barang nabi itu sahih bahkan terbukti hari ini orang yang mengambil berkat capal dia bukan ada capal nabi capal nabi telah pun hilang terbakar semasa serangan timur lang di Syam ini makruf baju-baju nabi sallallahu alaihi wasallam musnah Sahabat-sahabat yang ada simpan barang-barang Nabi SAW Mereka akan tanam barang-barang tersebut bersama dengan jasad mereka Anas bin Malik simpan tongkat Nabi Dia pesan supaya ditanam bersama dengan dia tongkat tersebut Apa nama uh, Muawiyah ada simpan kuku Nabi Dia pesan bila dia mati, tumbuk-tumbuk dan letakkan dalam kengkapan dia Dibuat benda tersebut dan barang-barang peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti juga barang-barang lain dia akan musnah ditelan zaman dalilnya kita kata tadi capan dalilnya juga mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun terbakar masjid Nabawi telah terbakar beberapa kali so mimbar yang ada sekarang memang tertulis di mimbar tu pun mimbar ini dibina pada zaman Sultan Murad Al-Uthmani bukannya kemudian mimbar Murad tu pun terbakar kemudian dibina pada zaman Qatbay mungkin Qatbay Sultan Mamluk kemudian zaman Uthmani Sultan Murad ya mimbar itu baru dibina kemudian zaman Uthmaniyah bukan mimbar yang asal yang diceritakan Ibnu Umar duk pergi sapu dan cium tempat duduk Nabi di atas mimbar itu itu mimbar itu sudah tidak ada sudah terbakar hangus ya So bagaimana kita nak tabaruk dengan peninggalan Nabi Tidak ada ya? Kalau ada kita kata ianya ya, diharuskan Diharuskan ya? Tetapi bagaimana kita nak kata benda itu Sabit kerana peninggalan Nabi juga adalah Peninggalan yang boleh musnah Seperti juga peninggalan-peninggalan barang Yang lain tidak ada keistimewaan di sana Wallahu ta'ala alam uh, Bisawab Menangkan masa kita pun dah Menghampiri waktu tamatnya kita tengok sedikit soalan yang ada <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bolehkah kita bertawassul dengan amalan salih bacaan surah yasin malam jumaat kita boleh bertawassul dengan amalan salih yang disyariatkan Adapun amalan bidah tidak boleh kita tawasul dengannya Membaca al-Quran amalan salih kita baca surah al-kahfi hari jumaat kita berdoa ya baru kita baca surah al-baqarah setiap hari kita berdoa ya tabaruk kita khatam Quran 3 hari sekali 5 hari sekali 6 hari sekali 7 hari sekali sebulan sekali 2 bulan sekali tabaruk adapun khusus amalan membaca yasin pada malam jumaat tidak ada persyariatan maka ianya mengkhususkan bacaan tersebut untuk malam jumaat tidak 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 sahih tidak sahih tapi bila dia baca surah yasin dia berdoa ya itu dia di, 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 di hukum amalan surah Yasin ayat 9 sebagai pendidik. Dia ada banyak amalan-amalan yang Nabi sebut sebagai pendidik. Zikir pagi dan petang. Azkarul Kifayah yang kita dah share di Facebook. Boleh rujuk di situ. Ada pun uh, ayat 9 surah Yasin atau ayat berapa ayat sekian. Ini tidak ada nas untuk kita khususkan dia sebagai ayat pendidik. Untuk menjadikan dia amalan khusus untuk mendinding diri kita tidak ada. Yang ada zikir-zikir Nabi aja ada. Baca surah Uh, surah tiga qul surah qul ya apa? qul huwallah qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas ini sabit baca ayat kursi sabit ada baca amana rasul dua ayat terakhir pada surah al-baqarah ada ha, uh, itu ada itu memang ada baca surah al-baqarah itu sendiri seluruhnya itu juga ada ha, uh, itu sebagai pendinding Kitab Syama'il Muhammadiyah oleh Al-Imam Al-Tirmizi rahimahullah ini di antara kitab hadis yang agung, kitab hadis yang menjadi rujukan Ahli Sunnah wal Jamaah dan kita beramal dan menerima dalam kitab ini. Tapi dia adalah kitab yang menghimpunkan hadis-hadis dan guru kami ada syarahnya, Al-Sheikh Abdul Razak Al-Badr hafizahullah taala ada syarah ke atas kitab ini. Ya cuma kitab syarahan kepada kitab ini ada macam-macam orang syarah ada orang sufi yang syarah, ada orang sekian yang syarah. Maka itu dimasukkan ke dalam syarahan mereka itu ada benda-benda yang tak betul. Tapi kitab ini sendiri dia adalah kitab hadis yang mu'tabar di sisi ahli sunnah. Wal jamaah macam juga sahih al-Bukhari, macam juga sunan al-Tirmidhi. Ha? Dia adalah kitab hadis dan dalam dan uh, bukan semua hadis dalam kitab syarah sahih. Tentulah bukan semua. Bukan semua hadis itu adalah sahih. Tapi kebanyakannya hadis yang boleh diterima dan boleh diamalkan dan ataupun hadis itu menceritakan tentang keadaan nabi dan sebagainya tidaklah uh, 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 tidak ada isu dalam kitab ini tidak ada isu dan alhamdulillah kami pun telah menerima sanad kitab ini daripada Syekh uh, masa mengaji di Madinah dulu kita ada ambil sanad kitab ini juga daripada Syekh uh, Hamid Akram Al-Bukhari hafizahullah taala kita dah baca kitab ni daripada awal sampai habis jadi adalah kitab yang banyak besar manfaatnya mungkin insyaallah uh, jika ada ruang dan peluang memang ana teringin nak buat kelas uh, syarah kita ini kalau bukan ana buat pun mungkin ustaz Fasan mungkin lepas ni akan sambung dengan uh, Syamail Muhammadiyah. Naam. Uh, ayat Quran yang mengatakan mereka yang mati syahid tidak mati. Ya mereka tidak mati di sisi Allah. Mereka hidup. Kita semua hidup. Di alam barzakh kita semua hidup. Hidup hayat barzakhiah. ولا تحسبن ال... ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون ده تعالى لم حديث نبي صلى الله عليه وسلم ارواح الشهداء في حواصي طير خضر الروح بر الشهداء الله تعالى مسوكان dia ke dalam burung dalam perut burung hijau في حواصي طير خضر sebagai ganti jasad mereka yang telah hancur dalam peperangan fi sabilillah dan burung ini akan Uh, berterbangan dalam syurga, meminum air-air syurga dan makan buah-buahan syurga. Itulah maksud uh, apa nama uh, mereka diberi rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu itu maksud dia. Seperti mana datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawassul dengan tajribah amalan sendiri. Tajribah ini ada macam-macam bendalah tajribah. Tajribah tidak boleh mensabitkan hukum syarak. Tajribah tidak boleh mensabitkan hukum syarak. Tapi ada benda-benda yang kita boleh pakai tajribah Macam jampi masalahnya Jampi ini boleh pakai tajribah Ayat Quran tertentu Tajribah bahawa dia adalah uh, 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 Berkesan untuk sakit tertentu Tapi ini mestilah Untuk kegunaan sendiri Tidak boleh kita sebarkan kepada orang Kononnya ayat ini untuk penyakit sekian Untuk uh, tidak Itu adalah kegunaan sendiri Itu adalah istihad Kerana setiap ayat Al-Quran Boleh dijadikan penawar Boleh dijadikan penawar Ha, kan? Tidak ada ayat khusus untuk penyakit khusus Itu masing-masing orang Dia ada ayat yang dia prefer untuk baca Kecuali datang surah Al-Fatihah Dan juga surah Tiga Qul Itu memang sabit dia adalah jampi ya? Lain daripada tu juga boleh digunakan sebagai jampi Tapi tidak ada perkhususan Ayat ini adalah untuk penyakit sekian Tidak ada Itu masing-masing boleh beramal Dengan apa yang dia rasa senang dan selesa dan sesuai Atau mudah bagi dia Ya. Demikian juga setengah-setengah zikir yang yang pasti zikir itu mestilah sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asalan Syekhul Islam bin Tamiyah dia ada tajribah dengan zikir ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghith la ilaha illa ant. Zikir ini sabit dalam hadis Tirmizi secara umum. Ya, secara umumnya Syekhul Islam menghasankan hadis tersebut. Dia tidak ada tetapi Ibn Taymiyah pengalaman dia beramal dengan doa ini dia dapat macam-macam bantuan daripada Allah taala ha, tapi dengan syarat zikir itu sendiri mesti sabit daripada Allah Subhanahuwataala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya memang ulama dia ada dia akan rasa tajribah bila kita beramal dengan apa yang nabi suruh Allah taala akan buka kepada kita macam-macam pengalaman karamah kepada kita ha, jadi itu masing-masing oranglah tapi dia tidak men, dia tidak boleh digunakan untuk mensabitkan hukum yang belum ada dia sekadar menyatakan fadilat tambahan fadilat tambahan sahaja Ada ha? adapun nak reka zikir sendiri tak boleh Wa'alaikumussalam Waalaikumsalam warahmatullah adakah sunnah untuk kenakan anggota badan kita dengan hujan Ya hujan sabit dalam hadis Nabi SAW Hujan ada berkat especially hujan yang baru turun setelah kemarau ya hujan adalah berkat air hujan mengandungi barakah bertabaruk dengan orang soleh seperti Imam Syafi'i bertabaruk dengan orang soleh ini khilaf di kalangan ulama tetapi yang sahihnya tidak tidak ada kerana mereka tak kita bertabaruk dengan doa mereka ya betul dengan doa mereka dengan kita meniru akhlak mereka mengambil ilmu mereka kita beriktizam dengan mazhab-mazhab mazhab Imam imam yang mu'tabar, imam syafi'i. Ini ya kita tabaruk. Tapi tabaruk dengan pakaian mereka, dengan ludah mereka ni tidak ada dalilnya sama sekali. Ya, ada pun anak kecil, kita bawa pergi kepada orang soleh untuk ditahnik dan sebagainya. Itu kerana untuk dia didoakan. Bukan kerana ayat liok dia macam ayat Nabi, bukan. Itu sekadar untuk dia doakan anak kita saja. Doa dia, kita tawassul dengan doa dia. Itu itu yang yang berlaku. ya. Bukan kita nak tabaruk dengan ayat liuk dia, itu tidak ada yang sahih tidak ada. Ya. Adapun dengan kubur tidak ada, tabaruk dengan kubur tidak ada. Tabaruk dengan kubur siapa pun tidak ada tabaruk kubur, kita bertabaruk dengan kita menziarahi kubur, bukan dengan tanah kubur tu pi ambil jilat makan tidak ada. Ya, kisah itu itu dilarang. Itu dilarang dalam kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i kita boleh rujuk perbuatan menyentuh kubur, mencium kubur ini semua adalah perbuatan yang dilarang dilakukan di kuburan sama ada kuburan Nabi SAW atau kubur orang lain juga ini boleh dirujuk dalam kitab Al-Majmu' dan lain-lain dalam mazhab Syafi'i para kita telah pun menyebutkan perkara ini adalah dilarang sama sekali Adapun berdoa di sisi kuburan dengan tujuan doa itu lebih makbul daripada tempat yang lain juga tidak sabit tidak sabit ya cuma kita pergi ke kubur menziarahi kuburan adalah ibadah So, kalau kita berdoa untuk orang mati dan kita berdoa sekali untuk diri kita tidak ada masalah. Adapun sengaja pergi ke kuburan dengan i'tiqad tempat itu lebih mustajab daripada tempat yang lain ini tidak ada dalilnya. Ya. Menetapkan satu juzuk sehari untuk hafalan Quran. Adakah itu dikatakan bidah? tidak, ini ini dilakukan oleh ulama salaf. Ulama salaf lebih pada sejuzuk, ya. Sepatutnya kalau orang yang dah hafal Quran dia kena mengulanglah, kena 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 hafal lah Quran. Ha, tapi kalau menghapai Quran satu juzuk kalau boleh hapai satu juzuk sehari, Masya Allah, sebulan dah boleh khatam satu Quran. Ha. Lah. Itu bergantung kepada kekuatan ingatan masing-masing lah. Ada orang boleh hapai satu muka, dua muka sehari, sepuluh muka. Tetap pulang, Itu tidak ada masalah. Tidak ada doa khusus selepas khatam Al-Quran. Tapi kita disyaratkan, disunnahkan untuk berdoa selepas khatam Al-Quran. Dengan apa jua doa. Baik selawat syifa yang diamalkan oleh pengamal perhatian Islam. Tidak ada dalil. Ini selawat yang diragui dari segi maknanya, dari segi uh, ini elok ditinggalkan. Isunya bukan kerana selawat itu tidak datang nas daripada Nabi. Kerana tidak disyaratkan lafaz selawat datang daripada Nabi SAW. Tidak disyaratkan kecuali selawat dalam solat. Kerana dia adalah rukun atau ibadat khusus. Adapun selawat yang di luar solat, maka ini tidak disyaratkan ia ya, lafaznya itu mesti datang daripada nabi kita boleh berselawat kepada nabi dengan apa jua lafaz yang mudah untuk kita ya dan lebih baik kalau lafaz itu datang daripada sahabat atau tabiin atau daripada ulama salafus salih selama mana maknanya tidak mengandungi unsur-unsur yang meragukan atau ada ektikat-ektikat yang khusus terhadap lafaz selawat tersebut nah, itu yang salah itu yang salah selawat syifa ni kita larang bukan sebab bukan sebab kita tak boleh buat lafaz selawat sendiri tapi sebab dia dah ada itikad. ada i'tiqad ada i'tiqad i'tiqad yang tertentu kepada lafaz tersebut atau lafaz itu sendiri ada mengandungi makna-makna yang meragukan ha itu yang disebabkan kita larang perkara tersebut wallahu taala alam bil sawab mudah-mudahan penjelasan kita pada waktu yang ada ini mendapat keberkatan daripada Allah subhanahu wa taala menjadi manfaat untuk kita di dunia dan di akhirat uh, sekadar itu dulu dan saya yakin masa pun uh, dah dah habis aqulu qul hadza wa astaghfirullah al li wa lakum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh